Sukan futsal negara terus mencipta sejarah tersendiri. Kali ini ketua jurulatih futsal lelaki kebangsaan Chiu Chun Yong, satu-satunya jurulatih yang terpilih mewakili Malaysia dan Asia menduduki lisens profesional tahap elit futsal di Almaty, Kazakhstan yang akan bermula dari 19 hingga 29 April ini. Ketika ditemubual secara eksklusif bersama RTM, Chiu Chun Yong menjelaskan pemilihan beliau untuk menduduki lisens profesional itu dibuat oleh Konfederasi Bola Sepak Asia, AFC. Ia sekaligus menjadikan beliau jurulatih futsal pertama di Asia memperolehi lesen pro yang turut diiktiraf Kesatuan Bola Sepak Eropah, UEFA. Yeah, of course. I'm glad that and it's an honor kalau dapat terpilih pergi sana untuk attend. And also I hope dengan pro lesson ini I can pass now to all the coaches in Malaysia or in Asia during my coaching course. So I hope to get more information and knowledge from there. Tambah Chiu Chun Yong lagi, segala ilmu berkaitan sukan futsal yang ditimba di sana kelak katanya akan dimanfaatkan sebaik mungkin bagi mengendalikan skuad futsal kebangsaan menghadapi kejohanan futsal EFF yang dijadual berlangsung di Vietnam Oktober ini.